saya tahu orang nak jual, bangga nak jual macam-macam barang JDT. Kalau nak buat apa-apa, mesti ada tak banyak sumbangan sikit kepada persatuan. Dan ini adalah logo kami. Bila awak buat benda macam ini, ibaratkan awak rompak Persatuan Bola Sepak Negeri Johor tau. Kalau semua orang nak free je, matilah Persatuan. 5 tahun lepas ni bungkus. Jadi di sini kita semua kena main peranan macam mana nak kekalkan kekuatan kewangan Persatuan Bola Sepak Negeri Johor.